pisang emas di bawah belayar, masak sebiji di atas peti, hutang negara rakyat yang bayar, terpaksalah kerja sampai mati. Baju Melayu kain sampin, baju kurung berwarna-warni, rosak negara kerana pemimpin, rosak pemimpin kerana bini. Baju raya berwarna-warni, boleh dipakai bertukar ganti, rosak pemimpin kerana bini, merana rakyat kerana GST. Okey, selamat tengah hari semua rakyat Malaysia. Kawan saya nak tahu berapa banyak yang bersetuju dengan pantun yang dia buat. Dia cakap kalau pantun yang saya baca sekarang ini mendapat lebih daripada 10,000 like. Jadi bermaksud semua rakyat Malaysia memang bersetuju yang GST itu adalah membebankan rakyat.